I'm Sir Stone right now. Okay, I did break the game. Aku nampak something. Lori apa tu? Tractor. Dia tractor terus lompat keluar. Dia tak sangka orang bawa gini suit. Dia tractor. Boleh tembak. Dia tractor terjun. Dia tractor. The hydraulics. Duh, duh, duh. Kita aku masuk air. Sekejap, keluar. Bukan dalam pun siapa nak berenang. Kata air tahi lembu. Air tahi kebau. Kau berenang. Kenapa kau berenang? Dalam pun kau tengok. Aku tengok ada ada orang yang information buat. Tu informer ke? Kena interrogate dia buat track. Dia cuak gila lah nak ambil kereta apa kan. Ambil je lah terus. Macam shit, dia datang, apa-apa, tak kira kan helikopter dah, aku curi lah, aku ambil kan. Kita ambil ni, kereta Pizza Planet. Kereta tidur sepang. Kau tengok color dia, lama ke? Kau lagi buka theme song dia. Macam mana lagu dia? Aku lupa lah. Bodoh betul lah. Memang tak dapat. Orang tak dapat pakai ghillie suit. Serius lah. Well done. Berhenti. Keluar. Woi, keluar ke belakang. Hai. Kita bodoh jadi di belakang. Dia tegur. Damn. Oi, gua nak pergi. Jangan pergi. Ah, bodoh. Lagi seko kena. Ah, ubah lu. Apa beli? Broken. Babi, haram dia. Kepala sikit ghost. Sok putih wish. Kau duduk belakang yeah, macam hey kid, want some candy? My grandma made for you. Bear lah kan. Dekat sikit tak you dalam van. Mana kau pergi ni? Woi. Naik van. Diam. Pergi kau. Please. Kau tengok belakang. Ya, yeah, kau masuk balik. Kau tengok orang belakang. Ada belakang. Dia tengok betapa je kan. Duduk sila men. Buat Amaru. Anak Amaru. Fariha Amaru. Tupak Amaru Rescue. Aduh, dia bukan macam tadi je.
Ya, apa story game ni? Siapa Amaru ni? Kenapa kita kat Bolivia? Apa kita buat ini? Banyak-banyak persoalan. Side mission ke boleh? Apa nama aku? Nama kau Ghost. Oh, nama kau Ghost? Okay, Rafi Recon. Sebab dia start daripada R. Tu main apa story pun tak tahu ke. Aku tengok baru. Asal baru ke? Mati dia. Aku tu buat apa ni? Masuk. Di sit down. Dia tengok ya aku macam tu. Mesti kau ni kan. Our most. Ini rimat. Mesti kau ni kan. Our most elite squad. Okay, Amaru jom. Let's go. Yang kita dah macam weh. Kau tengok. Dia buat apa? Sekejap. Cuba aku buat. Eh. Oh, dia ikut kau pula. Okay. Tak nak tunggu. Bagus. Ini dah aku dah setting nak tidur dah. Tuan aku. Oh, okey. Apa yang tu? Hello. Orang tu. Habis. Habis. Eh, aku macam mana aku nak belok, susah gila nak belok dia. Hoi. Kontrol pelik. Kontrol pelik gila. Beta. Lagi sekali. Aku boleh spawn kat diri terus. Okay. Spawn kat aku. Lepas tu kau macam ada kau start catat. Tengok orang berak. Oh, eh. Ha? No. Toilet. Orang film tu. Hidup. Dia yang langgar tau. Dia pun tahu. Kamikaze. Kurang main lama tau. Aku dapat yang ni. Dia belah. Betul. Okay, record. Okay, record. Ha! Kau apa tu guli-guli? Bawa belakang. Aduh. Guli-guli je. Action hero. Kereta dah berhenti lah. Dia boleh tergulik-gulik lagi. Caram. Tak ada jalan tu. Oh, serius? Tak nak jalan? Oh, patutlah aku dekat ni, seat passenger. Hahaha.
boleh. Patu kan. What the? Taliban ke Ghost Recon eh? Ghost Recon everybody. Ghost Recon. Vamonos. Ui, keras gila. Keras. Kau tengok kemek Arpan. Gila. Kokoh je kemek Arpan. Gila kau. Masuk. Go. Kau tengok kena wrestling. Kena table. Eh, kena chair. Go. Oh, nampak. Ada orang. Ah, dia tak dapat. Dia tak dapat. Okay. Oh, dia tak perasan aku kat dalam ni. Oh, okay, mati lah. Hey. Wait, we doing something. Okay. Aku baru ada tiga orang kau tahu. Ada tiga orang. Yeah. Get back first. Send a letter to my mother. Oh, God. YOLO. Ouch. Five star. Wait, dude, dia akan bunuh dia. What? Terang, tak boleh terangga. Tapi rengga. Terbang dia. When was the last time we got a mission done properly? Aku dah parah senang enggak terbang sama. Ya, aku dah bagi. Aku dah bagi beam kat dia, slow sikit. Kita kos tu. Lepas tu macam berhenti je. Belum. Oh, dia hijack kereta lain. Aku ajar. Aku block dia. Ah, David, terlepas ke? Kau ingat? Ha? Eh, kau boleh terlepas. Freeze, don't move. Rafi, jelasa. Attack dia. Cepat, aku block dia. David. Okay, dia dah menyesal, lari. Kapis. Sebab ujung-ujung nak apa bukti kan. Ni nak apa kan bukti kan lepas ni. Nak juga. Never see it coming. No. Dalam. Okay. Dah. Boleh. Doubting your driving skills. Ah, boleh. Jangan takut. Okay. Yeah. Stop. Record. Oh no. Ramai gila depan aku. Yang so much for stealth, guys. The recon ni kita on top of the hill. Yeah, sit up. Okay. Down. Api tengah berperang dapat yang kereta. Chat. Fish. What the? Aku dapat kereta.
Ah, apa dapat? Jauh gila aku je. Sorry. Mek, ikut aku pergi balai sekarang. Kita pergi balai sekarang. Ada insurans lah. Aku tak tahu lah. Alright, thanks for jauh. What the hell is going on? Apa ni tiba-tiba ni? Apa jadi? Oh, tak kau tahu apa jadi ya? Jaya, come. Jaya ni regroup. Come. Ya. Okay, so basically, the heli was like upside down right now with all like. Okay. What the fuck? Wait, kau tengok dia punya badan dia mati. Patutnya graviti turun ke bawah lah ni. Tak ada seat belt tu. Kau tengok pilot dia. To actually survive a crash, kau tengok helikopter ni meletup tau dah. Masih lagi duduk terbalik, nembak lagi. Oh man.